sejumlah 84.3% atau 6.96 juta pengguna kategori perumahan di Semenanjung tidak terjejas dan masih tidak dikenakan cukai perkhidmatan yang dinaikkan kepada 8% daripada 6% berkuat kuasa 1 Mac. Keputusan kerajaan untuk kembali memberi tumpuan kepada pelaksanaan skim perubatan madani di 10 daerah saja mulai Isnin lepas dibuat selepas mengambil kira kemampanan pembiayaan kewangan semasa kerajaan. Tuduhan tanpa kehadiran terhadap menantu bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin iaitu Datuk Sri Muhammad Adlan Berhan menjadi pilihan terakhir Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Laporan penuh di saluran 501 dan esro.awni.com.